Hello guys, Assalamualaikum and welcome back to my video Dalam video kali ni aku just nak share something tentang dive computer Apakah itu dive computer and then apakah function dive computer itu sendirilah Untuk kita sebagai scuba diver Ada last few weeks tu, aku ada buat video tentang jenis-jenis dive computer the Harga, size and everything lah Tapi aku tak mention tentang function dia sebab aku cakap boleh google kan Tapi tak takpelah aku rasa macam rajin sikit Sebab aku dah ada banyak masa dekat rumah ni So tak apalah aku buat video tentang dive computer. Sebelum aku nak explain tentang dive computer, we have to go back to the basics first. For you guys yang non-diver nak ambil lesen ataupun new diver yang dah ada lesen tapi masih sama-sama tak faham lagi atau tak pernah diajar tentang dive computer, let me explain. Let me do the whole storytelling. So guys, it's going to be a long one ya yeah? because we have to go back to the basics first. Okay. Bila kita scuba diving, kita sebenarnya bernafas dengan udara yang dimampatkan okay, dalam scuba tank tu lah. The reason is, bila kita turun masuk dalam air, akan ada pressure. So, bila ada pressure, kita nak kembangkan paru-paru kita agak susah. So, contohnya kalau kita duduk dalam pool and then kita pakai pipe air, And then straight up pipe air tu ke atas, ke permukaan, kita cuba tarik nafas, tak boleh. Technically, sebab apa? Udara yang atas adalah udara yang zarahnya ambient. Tak dimampatkan. Okey, macam contohnya yang aku lukis ni lah Ok, hopefully you guys boleh nampak lah So, ini adalah ambient air, zarah partikel yang besar Tapi, ini adalah zarah udara yang di-pressurize Dia partikel dia rapat dan dia kecil Based on this one, yang ini lagi senang untuk ditarik masuk dalam paru-paru Kenapa kita pakai udara yang dimampatkan? macam aku cakap tadi, bila kita turun dalam air, ada pressure. So, everything must be balanced. So, harapnya korang faham lah. So, the deeper we go, the more pressure yang akan ditekan dekat badan kita. So, agak susah kalau nak tarik nafas udara yang belum dimampatkan. So, itu basics. Tapi, apa kaitan dengan udara yang dimampatkan dengan dive computer? There is a thing yang kita panggil decompression sickness. So, decompression sickness adalah satu jenis sakit okay, macam penyakit orang yang scuba dive dia tak jaga time limit and dia tak jaga kedalaman masa dia orang tengah dive lah kalau orang tu dive lebih daripada masa dia maksudnya lebih daripada had dia dia akan ada risiko untuk terkena decompression sickness lah so untuk faham lebih lanjut aku bagi ayat Melayu yang mudah untuk faham sikit lah Badan kita ni dia hanya boleh tampung certain amount of nitrogen bubble dalam satu-satu masa. So kalau kita bernafas terlampau banyak and nitrogen bubble tu sangkut terlampau banyak dalam badan by the time kita naik atas dia akan menyebabkan risiko untuk kena DCS di mana kita panggil uh, perkataan tu the bend. Uh, the bend ni macam sakit-sakit sendi apa semualah. Okay Dia akan terasa dekat sendi-sendi biasanya Sebab eh, ya, udara nitrogen tu Dia keluar sebenarnya Most of the time memang dia keluar Like normal diver apa semua Lepas pada dia orang dive That particle bubble dia akan keluar balik Tapi Dia ambil masa sikit So Back to the story yang tentang dive computer Dive computer ni Dia akan tunjukkan Setiap kedalaman tu Berapa lama kita boleh stay dekat situ. Ingat tak aku cakap tadi, bila kita turun makin dalam, pressure dia makin kuat. Lagi dalam kita pergi, lagi banyak udara yang kita bernafas. Ah, bila kita naik balik, dia akan bagi tahu kita kena naik slow-slow. Dia ada limit, dia ada meter dia. And satu lagi, bila kita sampai dekat 5 meter, kita kena buat safety stop untuk keluarkan nitrogen bubble yang dah ada dalam badan yang kita dah sedut sebelum tu. Mungkin you guys akan tanya balik lah. Kalau kita daripada surface kita turun 18 lepas tu kita naik balik slow-slow dekat sampai 5 meter kita stop untuk keluarkan nitrogen bubble yang kita sedut based on previous uh, minutes tu bukan ke sama je masa tu kita still lagi bernafas nitrogen okey the amount yang kita tarik nafas dekat 5 meter dengan 18 meter dekat 5 meter sikit je dekat 18 meter banyak. So, in the meantime masa dekat 5 meter, udara yang keluar tu dia dah banyak dah keluar. So, kenapa kita kena berhenti dekat 5 meter? Badan kita memerlukan tekanan untuk keluarkan nitrogen bubble. So, dia agak susah nak faham untuk orang yang langsung tak ada idea, tak ada knowledge tentang diving. Tapi harapnya korang boleh dapatlah that idea. So, adakah bila kita berhenti dekat 5 meter for 3 minutes, bila kita dah sudah safety stop kita naik ke atas dah tak ada nitrogen bubble tak mungkin kena DCS takkan ada risiko kena DCS tak juga the, the bubble is still there dalam badan tapi nya amount dia sedikit sajalah sebab kita follow taps and time yang ditunjukkan oleh dah computer so essentially speaking kita ada allowable dive time depending on the depths yang kita nak pergi. Faham tak? Whatever depths yang you pergi, you kena stay within that time limit. Sebabnya dekat dive computer nanti, dia akan tunjukkan contoh lah. Bila you guys pakai dive computer ni dekat tangan, dia akan tunjukkan meter, dia akan tunjukkan NDL kat tengah ni. So, NDL adalah no decompression limit. Maksudnya, it is your allowable dive time bergantung kepada kedalaman yang ditunjukkan dekat sini. So, lagi dalam you guys pergi, lagi pendeklah masa dia bertukar. Lagi shallow you pergi, let's say you end the dive lah. daripada 18 meter, you naik ke 10 meter, the numbers yang NDL ni, dia akan jadi lagi panjang. So, kita sebagai conservative diver kena buat apa? Kita just follow the limits lah. Jangan dive lebih daripada masa tu. Okay? kalau kata kita turun sampai 15 meter dia tunjuk 50 minit kita jangan stay lebih daripada 50 minit dekat 15 meter in real life situation kita sebenarnya kita tak adalah dive dekat 15 meter all the time cuma kita be conservative untuk jangan exceed that time limit faham? and dive computer ni bukan sekadar untuk tengok masa dengan kedalaman. So, bila kita nak end the dive, dia akan tunjukkan kita sama ada kita perlu ke tak buat safety stop dekat 5 meter for 3 minutes. And, kalau lah kita terlebih masa yang ditetapkan, kita terlebih masa NDL. Bila kita naik shallow balik, dia akan buat bunyi, akan suruh kita stop for decompression stop. Maybe dekat 8 meter, kita kena stop for 1 minute. Maybe dekat 5 meter, kita kena stop for 3 minutes. Maybe bila kita naik, kita ingat kena habis safety stop. Rupanya belum lagi. Sampai 3 meter tu, dia suruh kita stop lagi for another 10 minutes. So itu adalah emergency decompression stop. Jadi mana dive computer akan tentukan. Kalau you guys ternampak no decompression limit, no stop limit, no stop time, it is exactly the same thing. Okey? Ayat 3 tu mungkin berbeza tapi sebenarnya sama. It is your allowable dive time dekat kedalaman tertentu yang ditunjukkan oleh dive computer. So, function ni bukan sekadar untuk tunjuk NDL je. Dia boleh juga digunakan untuk decide for the next dive punya plan lah. Untuk bagi faham yang ni, aku nak explain something tentang RDP table. So, lagi dalam kita pergi, lagi pendek masa kita dibenarkan untuk stay dekat situ. Kalau kata dalam sehari tu, kita buat dua dive atau tiga dive. Let's say before the first dive tu, badan kita memang clean tak ada langsung nitrogen bubble sebabnya kita tak dive lagi so after the first dive in the morning contohnya kita dah ada certain amount of nitrogen bubble dalam badan yang perlu dikeluarkan dia akan keluar sendiri but it takes some time lah let's say on the first dive tu 18 meter 56 minit saja boleh kita stay dekat 18 meter tu lah tapi let's say kita buat plan tu after the dive And then kita rasa nak go on the same depth for same amount of time. After one hour punya rehat lah tak boleh sebabnya based on the first dive you already accumulated certain amount of nitrogen bubble dalam badan so on the second dive kalau you guys nak pergi 18 meter juga it will not be 56 minutes anymore May maybe lah dia akan jadi lagi pendek mungkin 30 minit mungkin 20 minit depending on the dive computer so itu maksud aku dive computer ni dia boleh juga digunakan untuk planning kita punya next dive berapa dalam kita boleh pergi and berapa minit kita boleh stay so the thing about planning a dive is you make the plan first then you do calculation and then baru you execute the dive macam itulah the real situation tapi itu kalau you guys gunakan RDP table yang kiraan manual ataupun ERDP ML ni yang macam calculator ni. But nowadays, kalau you guys dah pernah biasa at that dive site and then you guys ada dive computer, biasanya kita just follow dive computer saja. So, ceritanya, dive computer ni, dia memudahkan kerja lah. Dia menyenangkan hidup kita kalau nak planning the dive. Sebab essentially kita just pakai and then kita just follow the depth and time je lah. And tengok lah. Temperature boleh tengok dekat sini. And then dia boleh recall balik logbook. Berapa dalam kita pergi. Berapa lama kita boleh stay. So those kind of thing. So now aku cuba ringkaskan kenapa dive computer tu agak penting. Okay. So satu... You guys tak payah risau nak buat kiraan manual. Okay, sebabnya kita dah sedia maklum tahu. Depending on the depths, kita ada amount of time yang dibenarkan untuk stay. Okay, satu lagi mengurangkan risiko DCS ok, decompression sickness sebab apa? everything dah tunjuk dekat sini kita just follow or be conservative ok, maksudnya jangan reach the limit yang ditunjukkan and benda ni dia personal you guys can always sewa fins sewa mask BCD regulator tapi bila kita bercakap tentang amount of nitrogen bubble yang ada dalam badan kita this one is very personal dia selalu dekat tangan kita So, kita sebenarnya tak boleh nak rely sangat, like 100% rely on other people punya dive computer. Kalau kita tak ada yang kita punya, masa kita tengah dive sekali. Sebabnya, our dive profile dengan orang lain is not always the same. So, that's why it is always recommended to have your own dive computer. So, untuk diving, kalau you guys keen on diving, let's say like uh, serious lah, you always want to go for diving kan, let's say 2 or 3 times a year my recommendation is belilah you punya own drive computer ya. Beli yang basic je cukup. Tak payah beli yang mahal-mahal. Macam aku tunjuk yang jenis-jenis drive computer on based on previous video tu. Tak perlu beli yang mahal. Beli yang murah-murah pun okey lah. Uh, 700 ada, 800 ada. It is a good investment compared to regulator and BCD. Actually lah. And maintenance dia pun very simple. Tak susah. Bateri tukar setahun sekali ataupun dua kali eh, No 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 Dua tahun sekali kalau you guys jarang diving So guys those are my explanation tentang dive computer Cuma explanation tu panjang sebab aku kena bagi tahu basic dia dulu Kalau you guys tak faham basic you guys tak faham dive computer ni Ha tu masalah dia Sebab aku perasan ramai lagi yang dah dapat lesen tapi dia orang tak faham Apakah itu NDL no decompression limit. Apakah itu nitrogen bubble yang sakut dalam badan? Dia tahu oh ada masa time limit, ada depths yang kena ikut itu je. But what does it do to the body? Ha, uh, and macam mana dive computer boleh menolong kita? Okay. So you guys kalau nak recommendation uh, dive computer Aku sertakan link dekat bawah tu So those are official link Kalau you guys still tak faham tentang dive computer Just please tolong komen dekat bawah Aku akan reply satu-satu. Okey, komen yang memang teknikal tanya tentang soalan teknikal lah akan cuba komen apa reply balik properly. Sebenarnya kalau ikutkan 10 minit, 15 minit aku bercakap dalam video pun takkan pernah cukup untuk aku explain tentang drive computer and what is NDL and what is the compression limit. Cuma yang video ni adalah basic sajalah. So apa-apa, komen kat bawah ya. So kalau you guys rasa video ni membantu, please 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 do leave me a like dekat bawah and then subscribe lah for more videos upcoming maybe aku tak sure lagi. Yang aku nak buat video pasal apa sebab dia banyak masa dekat rumah eh. Okay That's it uh, I'll see you guys On the next one Peace And stay awesome